Satu round kita akan main lagi satu round. Jom. Dessert world. Apa ni? Oh, kita kena naik atas. Okey. Dessert world. Tak kena. Okey, tak kena je. Okey, naik atas. Apa benda ni? Pokok. Saya pun tak tahu sih. Itu ada di sini. Alamak. Alamak,
Tak naik atas lagi, tak naik atas lagi. Terjatuh tadi, terjatuh tadi. Okey, okey, okey. Eh, jangan. Hintik-hintik di sini kau. Eh, ada orang di sana. Dia orang dua orang je. Apa ni? Semua orang duduk sini. Katanya pergi sana tadi. Sikit je orang, dua orang je. Kat sini berhimpun-himpun. Sekejap pun kita kena... Kita kena tunggu lah sikit. Kita cakap untuk cuci. Nah, tak boleh lah. Okey, sampai di sini saja guys. Okey, terima kasih untuk menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe. Okay, bye. Bye.